welcome back to YouTube channel Bintang Kecil Bikin Dokter. Saya Iman. Saya Arya. Dan hari ini kita orang bersama dengan Dr. Afiq. Hai. Okay, saya Dr. Afiq. Saya merupakan doktor perubatan di Hospital Langkawi. Dan kini bertugas di Jabatan Ortopedi. So, hari ini kita nak bincang pasal topik bahaya jangkitan tonsil. Okey, boleh? So, Iman nak tanya soalan. Apa itu masalah tonsil di kalangan kanak-kanak, doktor? Okey, yang first sekali kita kena tahu apa itu tonsil. Jadi, tonsil ni merupakan salah satu organ ataupun soft tissue. Semua orang ada. Semua manusia ada. Okey, dia ada dua pasangan, sebelah kiri, satu sebelah kanan, satu sebelah kiri. Okey, dia ada dua pasang dekat dalam kita punya tekak. Okey, okey. Fungsi utama tonsil ni ialah untuk prevent daripada bakteria masuk ke dalam kita punya upper respiratory tract. Maksudnya dalam paru-paru supaya kita tak dapat jangkitan lah macam batuk sesama tu. So dia prevent daripada bakteria masuk ke dalam kita punya tekak. Macam tu, faham? So, soalan nombor 2. Apakah punca utama masalah jangkitan tonsil ni, doktor? Okey, punca utama masalah jangkitan tonsil ni merupakan bakteria yang dipanggil sebagai streptococcal. Okey, streptococcal ni dia akan makan kita punya tonsil ni. Okey, jangkit dekat kita punya tonsil ni dan akan menyebabkan tonsil kita bengkak. So, bila bengkak, kita akan dapat banyak masalah. Contoh dia macam sakit tekak, demam, sesema, okey, lepas tu sesak nafas, itu merupakan jangkitan utamalah. Apakah tanda-tanda awal dan simptom tonsil kita ni bengkak? Okey, simptom ataupun tanda awal jangkitan tonsil ataupun merupakan yang menyebabkan tonsil ni bengkak. Okey, yang pertama macam saya cakap tadilah, demam, okey, lepas tu susah bernafas, sakit tekak. Okey, sesema itu merupakan tanda-tanda awal apabila seseorang itu dijangkiti dengan tonsilitis kita panggil. Betul ke kalau kita makan aiskrim boleh sembuhkan tonsil? Okey, itu merupakan fakta yang betul untuk kanak-kanak. Okey, sebenarnya untuk rawatan utama sebab kita punya tekak ni waktu kita kena jangkitan tonsil ni, okey, kita punya tonsil ni memang tengah bengkak, tengah inflame. Okey. Jadi kita nak kurangkan inflammation tu, kita suruh pesakit ataupun siapa-siapa yang kena jangkitan tonsil ni makan aiskrim. So aiskrim kan sejuk kan? Kan? So bila sejuk dia akan kurangkan inflammation dekat dalam kita punya tekak ni. So bila dah surut, baru kita boleh makan macam biasa. Betul? Kalau macam tu bolehlah makan aiskrim banyak-banyak eh? Tak boleh. Dia kena sikit-sikit je. Dia jangan berlebihan lah. Boleh makan tapi jangan berlebihan. Betul. Sikit tu pasti kita punya kan? Tahu ni. Cara efektif untuk merawat tonsil di rumah ni macam mana? Okey, untuk dewasa saja kita galakkan untuk berkumur dengan air garam. Okey. Tetapi untuk kanak-kanak kita galakkan untuk macam kita Iman tadi cakap kan, makan aiskrim. Okey, untuk kanak-kanak kita galakkan untuk makan aiskrim lah. Tapi kalau untuk dewasa kita galakkan untuk berkumur dengan air garam. Berapa lama tempoh seseorang tu akan sembuh dari tonsil? Okey. Tempoh untuk seseorang itu kalau dia punya tonsil tu tak berapa teruk sangat, mungkin dalam seminggu dia akan baiklah. Tetapi kalau macam tonsil itu dah bengkak dan akan menyebabkan seseorang itu susah untuk bernafas, itu kita kena buat pembedahan. Okey, so kena hati-hati. Macam mana nak cepat sembuh? Ada tak dia ubat? Okey, ubat untuk rawatan tonsil ni ada. Kita pakai antibiotik. Okey, sebab bakteria, so kita kena lawan dengan antibiotik. Okey, satu lagi kita kena selalu rajin berkumur dan bersihkan kita punya oral cavity ni. Apa tiga perkara bila mak ayah patut alert bila anak-anak ada tonsil? Okey,
Tiga perkara yang patut ibu bapa alert bila anak-anak kena tonsil. Yang pertama, jika berlakunya kesukaran bernafas. Okey, sebab tonsil ni boleh menyebabkan saluran pernafasan kita sempit. Okey, jadi bila nampak anak bernafas laju, kena cepat-cepat kena pergi dekat jabatan kecemasan lah, ataupun pergi mana-mana hospital. Yang kedua, demam yang tinggi. Okey, yang melebihi daripada 38.5. So, kena alert. Okey, sebab kanak-kanak ni senang dijangkiti dengan macam-macam penyakit. Okey, yang ketiga, sakit tekak, ataupun bila sakit tekak boleh makan tak? Tak boleh. Tak boleh, kurang makan, betul tak? So, bila kurang makan, kita jadi lemah. Okey, so bila lemah, kena cepat-cepat pergi dekat hospital. Okey. Ada tak cara kita boleh elakkan daripada tonsil? Okey, cara kita nak elakkan daripada tonsil ni senang je. Iaitu kena rajin jaga kita punya kebersihan mulut. Okey. Kita kena selalu gosok gigi, selalu berkumur, okey, gosok lidah supaya berkira tu tak dicangkitilah. Okey. Boleh doktor simpulkan tentang penyakit ini? Okey, tonsilitis ni, jangkitan tonsil ni merupakan jangkitan yang menyebabkan saluran pernafasan kita ni dijangkiti dengan bakteria Streptococcal. So cara atasi dia banyak yang macam kita dah bincangkan tadi tu. Jadi kalau ibu bapa kat luar sana tu, kalau anak yang ada jangkitan tonsil tu, kena cepat-cepat dapatkan rawatan di hospital yang berdekatan. Okay? So, terima kasih doktor. Kita dah dapat banyak sangat ilmu hari ini. Boleh makan aiskrim. Betul-betul. So, macam biasa, jangan lupa like, follow, subscribe YouTube channel Bintang Kecil. Bye!